Kadang-kadang dekat dalam dunia ni ada certain real life story yang lebih teruk daripada cerita fiction. And kadang-kadang tu ada real life story yang bila kita dengar kita macam tak boleh nak percaya dengan kejadian tu. Percaya ataupun tidak, perkara tu memang betul-betul terjadi dekat dalam dunia ni. Before we go deeper with the video, kalau korang minat dengan video mengenai kisah seram, kisah jenayah dalam format storytelling, korang berada di landasan yang betul. Korang boleh tekan butang subscribe yang ada dekat bawah untuk menikmati pelbagai jenis kisah dalam format storytelling dan juga jangan jangan lupa untuk tekan butang like yang ada dekat bawah sebagai tanda sedekah kepada Carol. Without wasting any time, let's go. Suatu pagi di awal bulan Jun 2011 di Bandar Kazan yang di mana Bandar Kazan ni terletak di dalam negara Rusia, seorang wanita yang berusia 49 tahun bernama Fajiliu Mukamzyanov bangun daripada tidur dalam keadaan loya dan berasa seperti ingin muntah. Beberapa hari yang lepas, Fajiliu mengalami beberapa masalah kesihatan dan cuba untuk rujuk di hospital. Setibanya Fajiliu di hospital, doktor menasihatkan beliau untuk berehat sahaja di rumah dan doktor tidak syorkan Fajiliu untuk melakukan kerja-kerja yang berat ataupun perkara-perkara yang boleh membuatkan Fajiliu stres atau perkara yang boleh membuatkan Fajiliu marah dan sebagainya guys. Pada pagi tersebut disebabkan rasa loya dan ingin muntah yang terlalu kerap berlaku ke atas Fajiliu, maka Fajiliu memutuskan untuk tidak pergi ke tempat kerja dan hanya berehat di rumah sahaja dan cuba untuk minum teh yang di mana teh adalah salah satu herba yang terbaik untuk menghilangkan rasa loya, mual dan juga ingin muntah. Beberapa ketika kemudian, Fajili pun bingkas bangun daripada katil dan Fajiliu berjalan menuju ke dapur untuk membuat teh. Sampai sahaja Fajiliu di dapur yang di mana pada masa tu beliau sedang bancuh air teh eh. suami so, kepada Fajiliu yang bernama Fajili bertanya kepada Fajiliu berkenaan dengan keadaan kesihatan dia macam mana kesihatan awak hari ni eh? ok tak? dan pada masa tu Fajiliu terus cakap saya rasa badan saya makin lemah lah saya rasa loya yang saya hadapi ni makin teruk dada saya rasa makin sakit dan saya dah mula berperluh ni saya rasa saya nak baring kejap lah dekat bilik kemudiannya dalam pada masa Fajiliu berjalan ke arah bilik dengan secara tiba-tiba Fajiliu dapat rasakan yang di mana dada dia dia terasa sangat ketat 10 kali ganda daripada biasa dan akhirnya dia rebah jatuh ke lantai dalam keadaan yang tidak sedarkan diri Fajili yang berada dekat dapur pada masa tu terus bergegas ke arah isteri dia untuk menyedarkan isteri dia yang tidak sedarkan diri tu sayang bangun sayang bangun Sayang, bangun. Apabila Fajili sedar yang dia mana tindakan untuk cuba kejutkan Fajilio yang tidak sedarkan diri tu tidak berjaya, maka dia berlari ke arah telefon rumah dan terus dial 112 yang di mana itu adalah nombor kecemasan bagi negara Rusia. Beberapa belas minit kemudian apabila ambulans sampai ke rumah Fajili, pihak perubatan mendapati Fajilio dah berhenti daripada bernafas. Setibanya di hospital, Fajilio disahkan meninggal dunia akibat serangan jantung. Usia perkahwinan Fajilio dan Fajili ini dah mencapai 30 tahun semestinya Fajili memang sangat terasa kehilangan jantung dia seakan-akan nak gugur apabila doktor mengesahkan isteri kesayangan dia tu dah tak bernyawa and then agama yang dianuti oleh Fajiliu dan Fajilini ni mewajibkan mereka untuk semadikan jasad yang dah tak bernyawa dalam masa 24 jam selepas kematian maka dalam keadaan yang terlalu sedih dia terpaksa juga untuk hubungi family dan rakan-rakan dan juga orang yang terdekat berkenaan dengan upacara pengemumian ataupun persiapan untuk pengemumian yang akan diadakan pada pada keesokan paginya guys. Jadi keesokan paginya Fajili pun bangun daripada tidur Dia mandi Dia pakai baju yang smart-smart yang dia ada Dan kemudiannya dia join bersama-sama dengan keluarga dia Dan juga keluarga sebelah isteri dia Di salah sebuah tempat pengebumian di kawasan Bandar Kazan Tempat dia tu umpama macam sebuah gereja Yang di mana di bahagian belakang Ada banyak kerusi kayu yang mengadap ke arah depan Dan di bahagian depan pula terdapat satu meja Dan di atas meja tersebut terletaknya sebuah keranda Dan di dalam keranda itulah terletaknya isteri kepada Fajili yang bernama Fajiliu yang disahkan telah meninggal dunia pada hari semalamnya tu guys. Keadaan keranda tu dalam keadaan yang terbuka dan di sekeliling keranda tu terdapat pelbagai jenis bunga seperti lambakan bunga yang terlalu banyak guys. So sampai je Fajili dekat tempat tu, dia terus melangkahkan kaki dia untuk berjalan menuju ke arah keranda Fajiliu. Orang dekat sekeliling yang perasan akan kehadiran Fajili terus memberi laluan kepada Fajili untuk memberikan penghormatan yang terakhir kepada isteri beliau apabila Fajili berada betul, -betul di hadapan keranda Fadji dia petolehkan muka dia ke bawah dan pada masa tu ada satu perkara yang membuatkan Fadji berasa terkejut gila yang di mana muka isteri dia pada masa tu memang sebiji macam orang hidup korang bayangkan kebiasaannya mayat orang yang dah mati akan bertukar jadi warna kebiruan selepas beberapa jam meninggal dunia tapi based on agama dia orang dia orang boleh melakukan satu proses yang bernama proses embalm yang di mana proses tu adalah untuk membuatkan rupa bentuk mayat yang dah mati jadi seperti orang yang hidup akan tetapi, proses tersebut memerlukan duit yang banyak. Dan pada masa tu, Fajeli bukanlah orang yang senang. Bukan jenis orang yang banyak duit tau guys. So, dalam fikiran Fajeli, mungkin orang yang bekerja dekat situ makeupkan Fajelio dengan sangat tebal supaya kelihatan seperti orang yang masih hidup. Dan make up tu memang sangat-sangat real. Sampaikan Fajeli rasakan, orang yang ada dekat dalam keranda tu bukan isteri dia. Okey, family-family Fejeli masa tu berada dekat belakang Fejeli yang di mana mereka berada di barisan yang pertama sekali dan beberapa ketika kemudiannya, mereka semua memulakan upacara berdoa untuk si mati. Melihat pada situasi tersebut, Fejeli tahu yang dia perlu untuk ke barisan yang pertama untuk join dengan family yang lain berdoa. Maka Fejeli pun merenung muka isteri dia beberapa kali dan kemudiannya dia terus ke barisan pertama tersebut untuk join berdoa. Sampai jadi barisan pertama, dia terus pegang tangan mak dia dan dia terus pegang tangan adik dia dan dia menutup mata untuk menghayati doa yang dia ingin lakukan kepada isteri dia dalam pada sedang berdoa masa itulah dia teringat kenangan-kenangan indah bersama isteri dia dan air mata mula mengalir mencurah-curah seakan-akan tidak mahu berhenti ketika upacara berdoa sedang dijalankan pada masa itu dia mula perasan yang mak dia yang berada dekat sebelah kanan dia pada masa itu dengan secara tiba-tiba berhenti daripada berdoa mulut mak dia terus stop daripada berdoa dan pada masa yang sama mak dia menangis teresak-esak. Fajilio dapat bayangkan mungkin mak dia menangis sebab terlalu sedih dengan pemergian Fajilio dan mungkin mak dia akan jatuh melutut di lantai disebabkan terlalu sedih. Maka Fajilio buat keputusan untuk buka mata dia untuk melihat apa yang sedang berlaku terhadap mak dia pada masa tersebut dan apabila Fajilio bukakan mata dia, dia dapat lihat dengan sangat jelas mata mak dia sedang memandang ke arah depan dalam keadaan ketakutan. Jadi Fejili pun ikut toleh muka dia ke arah depan dan apa yang dia nampak isteri dia sekarang ni tengah duduk dalam keadaan yang menegak tanpa mengeluarkan sebarang suara dan dalam pada masa yang sama muka isteri dia sedang pandang ke arah semua orang yang ada dekat dalam dewan tu pada mulanya orang yang berada dekat dalam dewan tu tak perasan akan perkara tersebut tapi apabila orang sudah mula perasan maka keadaan tiba-tiba jadi sunyi dan semua mata yang ada dekat dalam dewan tu tertumpu ke arah Fajilio yang sedang duduk di dalam keranda. Dengan secara tiba-tiba Fajilio menjerit sekuat hati dan orang yang ada dekat alam dewan pun turun ikut menjerit disebabkan dia orang terlalu takut dan mereka tak tahu apa yang dia orang perlu buat apa yang berlaku dekat situ keadaan jadi huru-hara orang lari bertemperan untuk keluar daripada dewan dan pekerja dekat situ terus call emergency service sebab dia orang pun tak tahu nak buat apa apa yang patut dia orang buat dia orang blank dalam pada orang semua tengah menjerit Fajili pun turun ikut menjerit ketakutan dan dalam beberapa saat kemudian dia macam tersendah daripada ketakutan dia dia terus lari ke arah isteri dia dan dia terus peluk isteri dia yang sedang menjerit tu guys daripada isteri dia yang tengah menjerit tadi tu bila si dia peluk je isteri dia terus Diam. Dan isteri dia terus pandang ke arah mata Fajili dan dia mula menangis. Beberapa saat kemudian isteri dia iaitu si Fajiliu tu terus rebah di bahu Fajili. Apabila ahli keluarga yang lain melihat situasi yang berlaku tu, dia orang terus tersedar daripada ketakutan dan dia orang terus lari ke arah Fajiliu untuk membantu Fajili untuk mengeluarkan Fajiliu daripada dalam keranda tu guys. Tang, ambil. Bila dah keluarkan dia orang baringkan Fejliu di atas lantai dan pada masa tu tubuh Fejliu dah tak bergerak akan tetapi mata dia masih lagi terbuka dan dia dapat melihat semua ahli keluarga dia 12 minit kemudiannya akhirnya Fejliu dibawakan ke hospital menaiki ambulans dan apabila tiba di hospital dia didapati meninggal So, situation yang sebenarnya terjadi adalah apabila Fajlil rebah dekat dapur yang mula-mula Khairul cerita tadi tu, dia rebah memang disebabkan oleh serangan jantung. Tapi dia masih bernyawa at that time guys. Akan tetapi dia cuma tidak sedarkan diri dia dan nafas dia terlalu perlahan sehingga kan orang tak perasan yang dia sedang bernafas Okay, untuk situation dia bangun dekat dalam keranda tu, actually dia dah sedar dan kalau ikutkan, dia boleh jalani hidup seperti orang normal yang sihat. Tapi bila dia lihat keliling dia, dia sedar yang dia dalam majlis pengumuman dia sendiri, dia tengok dia dekat dalam keranda, stress yang ada pada masa tu membuatkan dia terkena serangan jantung buat kali yang kedua guys, jadi dekat sini siapakah punca kepada perkara yang berlaku korang nilaikan sendiri, jangan lupa untuk tekan butang like kalau korang suka dengan video ni dan butang subscribe pun jangan lupa juga supaya korang boleh menikmati banyak lagi video format storytelling macam ni pada masa akan datang, see you on next video Assalamualaikum, Selamat Hari Raya